Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Salam sejarah at ICT. Hari ini kita masih lagi membincangkan bab 7 tingkatan 5 Membina Kesejahteraan Negara Dasar Kebudayaan Kebangsaan. Dasar Kebudayaan Kebangsaan kita lihat dari aspek latar belakang pembentukannya. Digubal dan diperakui melalui Kongres Kebudayaan Kebangsaan 1971, dianggap lanjutan daripada Kongres Rakyat iaitu Kongres Kebudayaan Melayu, dirasmikan oleh Perdana Menteri Malaysia yang kedua iaitu Tun Abdul Razak Hussein, dianjurkan oleh Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Manakala prinsip utama dasar kebudayaan kebangsaan adalah berteraskan kebudayaan rakyat asal rantau Melayu sebagai tunjang dasar kebudayaan kebangsaan, unsur kebudayaan lain yang sesuai dan wajar diterima sebagai elemen penting, dan Islam menjadi unsur yang penting dalam pembentukan dasar kebudayaan kebangsaan. Dasar kebudayaan kebangsaan, matlamat pembentukannya adalah mengukuhkan perpaduan bangsa dan negara melalui kebudayaan, memupuk dan memelihara kepribadian kebangsaan, memperkaya dan mempertingkatkan kualiti kehidupan manusia dan kerohanian, manakala agensi pelaksana yang terlibat adalah semua kementerian, agensi dan jabatan dilaksanakan oleh Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya Malaysia, Jabatan Kesenian dan Kebudayaan Negara, Majlis Kebudayaan Negeri, Istana Budaya serta Aswara. Baiklah, dalam dasar kebudayaan kebangsaan turut diadakan citrawarna Malaysia, dijelmakan melalui program seperti Citrawarna Malaysia melibatkan pelbagai kaum dan budaya, dianjurkan pada tahun 1999 yang merupakan promosi pelancongan bagi memperagakan kebudayaan, pakaian, tarian dan nyanyian rakyat Malaysia, diadakan di Dataran Merdeka pada bulan Mei setiap tahun. Selain daripada Citrawarna Malaysia, dasar kebudayaan kebangsaan juga memberi perhatian kepada penggiat budaya. Dalam aktiviti ini dapat melahirkan ramai tokoh dan penggiat budaya Malaysia yang tersohor. Mereka menggalakkan penghasilan karya seni tempatan yang bermutu tinggi dan memartabatkan khazanah asli negara. Antara tokoh-tokoh seni yang dihormati di negara kita seperti Azhar Aziz, Hamzah Dolmat, Lim Swee Tin, Samuel Das, Mithew Ngau Jau dan Suhaibun Yusof. Baik, murid-murid, kita teruskan dengan contoh latihan 1 untuk memantapkan pengetahuan berkaitan kebudayaan kebangsaan. Soalannya, Citrawarna Malaysia merupakan acara yang dinanti-nanti oleh rakyat Malaysia. Mengapakah program tersebut diperkenalkan? Contoh jawapan, Citrawarna Malaysia diperkenalkan bertujuan untuk mengukuhkan perpaduan kaum antara Melayu, Cina, India dan Bumiputera. Seterusnya, bagi memelihara identiti kebangsaan masyarakat majmuk di Malaysia, juga mampu mempertingkatkan nilai kemanusiaan dan mengimbangkan dengan pembangunan sosioekonomi masyarakat negara kita. Baiklah, murid-murid boleh terus mengulang kaji dan mencari bahan rujukan yang lain. Sekian dulu untuk kali ini. Semoga bermanfaat untuk semua. InsyaAllah kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera.